kereta ini. Seorang lelaki dan dua wanita maut selepas kereta yang dinaiki mereka hilang kawalan dan melanggar sebuah bas ekspres di kilometer 308.8 Lebuh Raya Utara Selatan Plus arah utara sebelum keluar ke Gopeng. Kejadian berlaku kira-kira pukul 9.40 pagi tadi. Kenyataan jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Ipoh memaklumkan dua lelaki iaitu penumpang kereta hanya mengalami kecederaan ringan. Manakala 16 penumpang bas berkenaan tidak mengalami sebarang kecederaan dan meneruskan perjalanan ke Alostar. Bomba menerima panggilan pukul 9.40 pagi sebelum beberapa anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Tapah bergegas ke tempat kejadian. Menurut bomba, tiga mangsa tersebut tercampak di atas jalan raya dan disahkan mati di tempat kejadian.